استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله العظيم اللهم أنت رب لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم Wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita mulakan pertemuan pada pagi ini dengan membaca umul kitab Al Fatihah <tuh> A'udzu <tuh> billahi minasy syaithanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka anta al-alimul hakim Qala rabbi syrah sadari wa yasir amri wa hnul uqdatan min lisani yafkahu qawli amma ba'du Tuan-tuan, puan, puan muslimin, muslimat, sedang penonton yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian Syukur pada Allah Ta'ala kerana masih lagi diberikan peluang dan kesempatan untuk live secara bersama daripada Facebook Surau An-Nur Fasa 3A Seremban Selatan dan kita membicarakan tajuk ataupun kitab Minhajul Abidin iaitu kitab uh, wasiat Imam Al ghazali dan untuk sebarang sumbangan tuan-tuan dan -tuan, puan sangat dialu-alukan untuk menyumbang ke tabung surau iaitu 05012010053038 Bank Islam Ayuh sama-sama kita menyemarakkan berbaki 73 menuju Ramadan, 73 hari menuju Ramadan dengan banyak kita berinfak. Ya, kita sepatutnya telah pun ada rancangan infak yang berkala ataupun yang ada jadualnya setiap hari supaya ianya menjadi asbab untuk kita dapat bertemu dengan bulan Ramadan al-mubarak. Selamat datang diucapkan kepada semua yang hadir pada pagi ini kepada Puan Lin Mazlin daripada Johor Bahru, kepada Puan Siti Atikah Tukimin daripada Melaka, kepada semua yang hadir diroahkan kebaikan Siti Maisarah daripada Terengganu. Masya-Allah, masya-Allah. Nurmana Saleh juga daripada Terengganu. Kepada Nur Siti Nur Siti Anisah Masno, saya lupa Kak Siti daripada mana Kak Salidah Saleh, terima kasih atas kehadiran. Masya-Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sahbihi wa sahbih baraka wa salam. Orang pertama yang hadir pada pagi ini adalah Siti Maisarah. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Tahniah Siti Maisarah hadir. Baik, insya-Allah kita sambung bicara kita pada pagi ini dalam bab uh, tawakal ya. Eh. Boleh buka, boleh buka kitab siapa yang ada kitab pada muka surat uh, 262 nak buku kitab ni Minhajul Abidin wasaimal Ghazali. Pada muka surat 262 iaitu kita bicarakan berkenaan dengan hakikat tawakal ya iaitu uh, wazan tawakal atas wazan tafaul tawakul tawakal ya tawakkala ya tawakulan yang berasal daripada perkataan wakilah yang berarti perwakilan bila kita sebut tawakal kita serahkan urusan kita kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai wakil dan macam mana kita boleh rasa beragu-ragu terhadap Allah taala sebagai wakil sedangkan urusan dunia kita memang di bawah penguasaan Allah Subhanahu Wa Taala ya begitu jadi orang yang bertawakal kepada seseorang bermakna dia menganggap orang itu sebagai wakilnya dalam segala urusan dan memberi jaminan untuknya memperbaiki diri kerana sudah ada wakil ha, jadi kalau kita dalam kehidupan kita ni kita ada wakil tak kita ada seseorang, kita minta tolong dia pergi beli bawang. Kita bagi RM10, dia cakap, Man, ini RM10, kau tolong pergi beli bawang. Dia pun ambil RM10, dia pergi beli bawang. Lim, RM10. Banyaknya bawang RM10. Tak apalah, dia beli. Bila dia bawa balik, macam mana perasaan kita bila kita serahkan duit kepada diri dia? Maka dia telah pun menjadi seorang yang kita serahkan kuasa kita ke tangan dia, duit RM10 tu, untuk membeli. Sudah pastilah bila kita segah Kita segah dengan keyakinan Kita tak akan ada sanksi ya? Kalau kita ada sanksi, kita tak akan bagi Jadi wakil di sini itulah sifat tawakal Kita tawakal pada dia Jadi subhanallah Hakikat tawakal bagi orang yang beriman ya, Dia serahkan urusannya kepada Allah Ya, yang kita sebut Inna yuhibbul mutawakilin Allah sayang orang yang suka bertawakal Maksudnya apa? Orang yang serahkan urusan masa depannya di tangan Allah subhanahu wa ta'ala. Ha, begitu. Allah ta'ala yang menentukan hidup dan mati kita, rezeki kita banyak mana. Tiba-tiba kita bersikap sangsi dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Which is very unfair lah. Ya, kita serahkan urusan kita pada Allah lalu kita bersangsi-sangsi. Memang kita takut kepada masa depan. Manusia ni dia musuh kepada benda yang dia jahil. Manusia ni adalah musuh kepada yang dia jahil. Tolong tulis. Manusia ni kalau dia jahil, dia musuh kepada situasi tu. Kita kalau sangkut dalam jam, kita takut tak. Lah. Kita takut kita ni boleh pergi ke tak boleh pergi. Jadi, kita akan pastikan kita ni betul-betul tahu map jalan nak pulang tu. Jadi, subhanallah kalau kita tak tahu, kita sesat sebagai contoh. Daripada bentung-tul bentung nak pergi ke Teganu, kita tak tahu jalan mana. Sebab jalan hari karak jam. Berbanding orang yang tahu jalan dalam, orang yang tahu jalan dalam dia akan ikut jalan dalam kan, ikut jalan dalam. Dia tak ikut highway Karak. Dia ikut jalan dalam daripada Gombak ni ikut jalan lama ke bentuk Pahang tu. Maka dia sampai dengan selamat pasal dia tahu jalan lama. Jadi orang yang tak tahu jalan lama ni, maka dia duduk di highway tu sampailah berjam-jam. -berjam. <laughs> Itu dipanggil orang yang jahil. Orang yang tahu dia akan tenang dan subhanallah. Kalau kita tak tahu jalan, kita panggil orang tunjuk jalan. Bila kita panggil orang tunjukkan jalan, ajak ah, saya dah lampu. Bila kita panggil orang tunjukkan jalan, apa cerah Bila kita panggil orang tunjukkan jalan, sepatutnya kita berasa yakin dengan dia. bila kita rasa yakin dengan dia, tak sepatutnya kita akan ada sanksi dan bahkan orang yang menunjuk masa depan kita sudah pastilah Allah Subhanahu Wa Taala. Waalaikumsalam kepada Kak Zurainah Ju. Waalaikumsalam Zalifah Ishaq. Kepada Wong Jowo. Kepada Kak Yan. Waalaikumsalam. Masya Allah. Di atas kehadiran semuanya. Amin ya Alamin. Terima kasih atas kehadiran Masli Amira. Terima kasih kepada semua yang hadir. Didoakan siapa yang hadir dan belum hadir lagi. Didoakan kebaikan berpanjangan Allah. Amin. Kita bicarakan bab tawakal. Pada kitab Minhajul Abidin Wasiat Imam Ghazali. Yang mana tawakal ini kita serahkan pada Allah Taala urusan masa depan. Siapa tak tawakal pada Allah Taala dia gugilah sebab Allah empunya masa depan, ya. Yeah? Kita nak kita bertawakal pada Allah Taala supaya Allah tentukan yang terbaik. Dan subhanallah bila kita bertawakal hati kita kena tenang. Ya, yeah? berkata pengarang kitab oleh itu tawakal bermaksud memberi kepercayaan, mewakilkan atau menyerahkan untuk menyandarkan sesuatu kepada Allah. Kita serahkan masa depan kita pada Allah. Kita hantar anak kita ke asrama, kita serahkan pada Allah. Saya teringat masa masa saya dihantar ke Jordan kan, masa saya kecil-kecil dulu mak saya saya cakap begini, aku serahkan kau pada Allah ajalah. Ya sebab kadang-kadang nakalnya ya Allah Allah jelah yang tahu. Ha itu saya ingat lagi kata-kata mak saya kadang-kadang sini nakal. Tapi ialah nakal tu tak adalah nakal nakal teruk tidak. Nakal tu maksudnya suka main dalam longkang, suka panjat pokok tangkap apa apa ni cari madu lebah kan. Jadi mak saya kata mak serahkan kau ni dekat Allah jelah. Allah jelah yang jaga. Sebab mak kerja mana mak tahu kau kat rumah macam mana. Ya, itu antara kata-kata mak saya Dah lepas ke Jordan Mak serahkan pada Allah je lah Biar Allah je lah yang pandu Mak nak kawan macam mana pun Kau tetap juga dengan jalan hidup yang kau pilih Kata mak saya lah satu, satu hari tu Tapi Alhamdulillah dengan sifat tawakalnya mak saya ya, Saya yakin disebabkan tawakal mak saya lah Akhirnya Allah Ta'ala pandu jalan hidup kita ha, Jadi pilih untuk selalu bertawakal pada Allah Ta'ala Fa'idha azamta fa tawakkal ala allah bila kamu berazam maka serahkanlah urusan masa depan kamu itu kepada allah subhanahu wa taala baik sambung uh, selamat datang pada sahabat-sahabat yang baru hadir mudah-mudahan kita mendapat kebaikan kita membicarakan kitab minhajul abidin wasiat imam ghazali iaitu kitab yang sangat bagus untuk dijadikan bahan bacaan kalau kita ada bahan bacaan yang lain silakan tapi kalau tak ada bahan bacaan jom kita pilih untuk baca wasiat imam ghazali ni untuk kita mendapat kebaikan dunia akhirat Allahumma amin. Sambung. Saat-saat tawakal. Di manakah saat kita bertawakal? Tawakal mengenai nasib. Kismah. Tolong tulis. Yang pertama, saat untuk bertawakal adalah saat kita menentukan nasib. Ha, dia ada tiga saat tawakal. Yang pertama, tolong tulis saat menentukan nasib. Yang kedua, tawakal dalam pertolongan Allah. Yang ketiga, tawakal dalam urusan rezeki. Tolong tulis tiga bentuk tawakal ini. Bila nak tawakal, tiga. Pertama, nasib. Yang kedua, uh, pertolongan Allah. Yang ketiga, di saat kita menentukan rezeki. Baik, sambung. Berkenaan dengan nasib, yakni percaya kepada Allah kerana segala-galanya telah ditentukan oleh Allah untuk kita tidak akan salah dan pasti akan kita ti, kita terima sebab keputusan Allah tidak berubah maka bertawakal kepada Allah adalah wajib kerana telah digariskan oleh Allah dalam Loh Al Mahfuz dan ianya pasti benar jadi nasib kita ni rezeki kita dipanggil uh, mudarat ke baik ke semuanya Allah taala telah tentukan ya Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam seseorang itu duduk dalam perut ibunya melainkan dia telah ditentukan empat benda. Rezekinya, jodohnya, ajalnya, semuanya telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita yakinlah semuanya itu datangnya daripada Allah. Terima kasih atas tulisan tu. Terima kasih. Maka itu yang dipanggil saat tawakalnya pertama iaitu nasib. Yang kedua, tawakal untuk pertolongan Allah. Contohnya, di saat kita sedang berperang, Allah telah menjanjikan pertolongan untuk kita. Maka perkara tersebut adalah benar dan pasti terjadi. Jadi dalam berperang, yakni berjuang, kita perlu percayakan adanya pertolongan Allah. Atau dengan kata lain, jika kita berjuang benar-benar untuk Allah, maka pasti Allah akan menolong kita. Ah, ha, nampak tak? Maksudnya, orang yang bertawakal pada Allah dalam bab peperangan ini, dia tak jangka dia boleh menang. Kalau kita jangka kita hanya kita menang sebab usaha kita, kita silap. Ha, kalau perang badar tu sahabat-sahabat masa perang badar, dia menyangkakan dia berperang perang badar tu dia menang sebab bagi mereka. Mereka silap sebab umat Islam sikit. Dalam perang muqtah, umat Islam 3,000 lawan 200,000. Kalau umat Islam yakin dia menang kerana kekuatan mereka, memang tak boleh. Sebab 3,000 lawan 200,000 memang tak boleh lawan. 200 orang lawan 3 orang. Cuba bayangkan bagaimana situasi nisbah tu. Ini 200,000 lawan 3,000 memang tak boleh menang. Tetapi Allah takdirkan perang muqtah dimenangi oleh umat Islam yang mana tentera Khalid Al-Walid berjaya masuk ke kemah musuh dan keluar dengan dengan jayanya dengan selamat. Baik, Allah Taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Fa idza azamta 'ala Allah. Kemudian apabila engkau telah berazam sesudah bermusyarat untuk membuat sesuatu, maka bertawakallah kepada Allah. Surah Ali Imran 159. Ingat, asas kepada tawakal mesti ada perancangan. Ah, uh, the point. Tolong tulis. Asas kepada tawakal mesti ada rancangan. Kalau kita tidak membuat perancangan, we don't have plan. Ya, yeah, maka we plan to fail. Kata pepatah orang putih, if you fail to plan, you plan to fail. Kalau kamu gagal merancang, kamu merancang untuk gagal. Sebelum kita nak tawakal, kita kena merancang dulu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Orang yang paling kuat merancang. Nak mengatakan Nabi tak tawakal, silap. Nabi bertawakal. Tapi di saat Nabi SAW bertawakal, Nabi merancang. Ha. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Tawakal dia, ya, Masya Allah. Hmm. Hantar anak sekolah kot. Oh, Masya Allah. Ya. Yeah. Maklumlah, terima kasih pada semua yang hadir. Ya. Yeah. Mencari hakat Harun Nizah, tak apa. Mungkin dia ngantar anak ke sekolah dan sebagainya. Terima kasih atas kehadiran, Masya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Baik. Jadi kena usahalah contohnya dalam bab jodoh. Ya kita cari jodoh ada tak di kalangan depan saya ni mencari jodoh? Mesti ada dah. <laughs> Mesti ada. Jadi asas mencari jodoh apa dia? Sebelum kita bertawakal pada Allah apa dia? Mesti mencari. Ada orang dia tak cari. Alah ustaz, jodoh ni ketentuan Allah. Ya betul. Tapi Allah Ta'ala suruh kita berazam. Fa'idha azam ta fatawakkal ala Allah. Uh, usha dulu. ada ustaz. Masya Allah. Ya. Yeah. Kena usha. Tak salah kalau kita jumpa yang kalau yang si perempuan jumpa lelaki atau perempuan, lelaki jumpa perempuan. Untuk dia mulakan untuk bertanya. Tak salah saya nak tanya awak ni ataupun jumpa dia punya kenalan ataupun buat kawan dulu untuk kita mengenali dia ni adakah jodoh ke. Kita cari, kita kenal, kita sembang, baru jumpa. Saya cerita saya lah. Dulu saya berkenal dengan berkenal, berkenal kenal dengan, dengan isteri saya sekarang ni. Kami kenal di sekolah. Masa tu saya ketua pengawas daripada satu sekolah. Saya ni sekolah, ketua pengawas sekolah rumah setia. Maksudnya masa tu belum ketua lagi. Masa tu baru calon ketua pengawas. Masa tu kata empat. Jadi pihak Kementerian Selangor dia mengumpulkan semua ketua calon-calon ketua, ketua pengawas di seluruh Selangor. Dia buat satu program dipanggil kursus pengawas peringkat negeri Selangor. Jadi kebetulan hari itu rezekinya hari itu saya wakil sekolah lah pergi ke kursus Selangor tu. Dia buat dekat Dusun Eco Resort Bentong. Ah ha, saya ingat lagi naik bukit Tonggak yang tinggi ni. Siapa pergi dusun Eco Resort di Bentong Pahang, memang kena naik naik bukit tinggi macam ni, tegak macam ni bukitnya. Jadi sampai di situ 4 hari 3 malam. Jadi ditakdirkan saya punya isteri masa tu dia juga wakil sekolah dia, sekolah kebangsaan Taman Melawati. Jadi bila berjumpa di sana, jadi saya ni antara orang yang dilantik menjadi ketua penghulu camp. Jadi, jadi penghulu ketua pengawas. Jadi dalam kem ketua pengawas tu jadi penghulu. Jadi banyaklah kerja berurusan dengan saya. Jadi ditakdirkan kebetulan isteri saya masa tu dia dia juga dilantik untuk menjadi orang yang membuat uh, uh, dia kira jadi peserta lah peserta peserta uh, dan kamu kena kena gitulah tapi lama kelamaan rasa macam nak kenal lebih jauh maka saya telefon ayah dia ah kira masa tu ke dahsyat jugalah tindakan saya ni drastik ya, tingkatan 4 dah bercakap dengan ayah dia kan? Ha, bercakap dengan ayah dan sebagainya dan alhamdulillah cakap nak serius dan sebagainya maka maka jadi betul lah walaupun masa tu baru permulaan tingkatan 5 tingkatan 4 permulaan tingkatan 5 cakap dan akhirnya Allah Taala rezekikan takdirkan kami berkahwin pada umur 21 tahun jadi itu perjalanan dia ya Jadi contohnya jodoh ni mesti dicari. Sama juga kalau kita nak berniaga. Kalau kita nak meniaga, kita nak bisnes, kita kena ada target. Adakah kita nak target as per last year? Kalau kita target seperti tahun lepas, maka kita ketahulah apa yang kita buat. Kita, we make no progress. Kita tak ada progress. Kita sama as per last year. Jadi kalau kita daripada tahun daripada tahun lepas sama, jadi kita tak buat progress, maka kita mungkin tidak merancang perjalanan itu. Unless melainkan kita dah merancang, kita dah tambah nilai, kita dah tambah pekerja, kita dah tambah orang-orang yang hebat yang dijangkakan boleh bawa masuk bisnes. Tapi tak jadi. Tak apa, kita percaya pada usaha. Ha, begitu, merancang dan bertawakal. Jadi tak boleh kalau kita nak menghasil, nak dapat sesuatu tanpa usaha. Ya, yeah, kata uh, Albert Einstein, dia kata, membuat sesuatu, berusaha kepada sesuatu, yang berterusan Lalu me yang sama lalu mengharapkan keputusan yang berbeza itu kegilaan. Kita berusaha pada benda yang sama lalu expecting different result itu dipanggil gila. Ha, contohnya kita buat sesuatu dengan yang biasa. Kita berniaga biasa, tak ada penambahbaikan. Ya, lepas tu kita harapkan kita punya perniagaan dia kedai kita ni ramai orang datang. Maka itu kegilaan lah. Kita buka macam biasa tapi tak ada tambah menu, tak ada tambah welcoming, greeting, Assalamualaikum, apa khabar Ben? Ha, kita tak ada welcome, tak ada, tak ada staff yang duduk depan pintu yang welcome. Kita tak perbaiki bahagian promotion. Jadi benda-benda itulah yang menyebabkan akhirnya perniagaan kita tak maju. Ha, jadi ialah usaha itu, perancangan dan usaha itu benda yang sangat berkait rapat dengan dengan kita punya tawakal. Ya, tawakal ini perlu pada perancangan. Mm, -mm. Siti Maisarah dengan Nur Malam. Masya Allah. Semoga ujur ustaz bahagia sampai ke jana. Amin. Al Alamin. Ya. Ha, dia tempat. Memanglah dia tempat. Masa tu kan sekolah menengah kan kita ni orang kata cinta monyet. Cinta monyet. Ha. Tiga -tiga -tiga masa sekolah tu tak ada serius pun. Tapi saya ni jenis kalau buat sesuatu jenis suka serius sangat. Ya, serius. Ha, sampai sekarang kadang-kadang si -kadang saya cakap awak lah ni serius sangat terus kahwin tak sempat nak kenal orang lain kenal awak seorang je <laughs> ha, itulah tu ya kenal kita seorang dah buat apa nak kenal yang lain kalau dah jumpa intan mas belian <laughs> kan ha, saya cakap gitulah ha. uh, lah gurau maksudnya itu pengalaman hidup lah pengalaman hidup baik sambung bab ketiga tawakal dalam urusan rezeki ini kerana Allah Taala telah menjamin umatnya dengan bekalan yang cukup untuk beribadah kepada Allah. Bersama berkat daripada jaminan ini pasti akan dapat berjalan ibadah. Tulis yang ketiga, tawakal dalam urusan rezeki. Wa may tawakkala 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Dan ingatlah sesiapa yang berserah diri bulat-bulat kepada Allah maka Allah cukupkan baginya untuk menolong dan menyelamatkannya. Lau tawakkaltum 'ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu hisaman wa taruhu bitanan kata nabi SAW, apabila kalian bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benarnya nescaya Allah memberikan rezeki kepada kalian seperti dia memberikan rezeki kepada burung pada waktu subuh burung-burung keluar daripada sarangnya dengan perut yang lapar dan kembali pada waktu petang dengan perut yang kenyang subhanallah kalau kita tawakal pada Allah Kita akan ambil resmi burung Burung punya resmi ni Dia keluar lapar balik kenyang ha, Jadi kita ni Kalau tawakal pada Allah Kita akan jumpa nilai cukup Dalam bab rezeki ni Jangan kita banding dengan rezeki orang Tolong tulis Dalam bab rezeki Jangan banding rezeki orang Kita jadi miskin Sebab kita rasa kita tak ada Apa yang ada pada tangan orang kita akan kaya bila kita ada, kita rasa cukup apa tangan sendiri. Apa yang ada pada tangan kita. Dan jangan kita ubah definasi kekayaan ikut definasi kekayaan orang lain. Ya Tak semua orang mendefinasikan kejayaan itu dengan memiliki duit yang banyak. Ada orang kata, Ustaz saya tak nak duit yang banyak. Berapa duit yang banyak kalau tak bahagia? Ada orang mendefinasikan bahagia itu dengan duit yang... Banyak, tak salah, tak semua orang kata gitu Dialah duit boleh beli rumah Tapi duit tak boleh beli bahagia Duit boleh beli ubat Tapi duit tak boleh beli sihat Ada orang sihat je Duit tak banyak tapi sihat Makan kayu, makan batu Makan badak berendam Makan tikam, likat lompat tikam Semua kuih dia makan Sihat je Ada orang tak boleh makan Dia duit banyak tapi kuih kauci pun tak boleh makan Ha, pasal gigi tak ada <laughs> Koci ni gigi kuih makanan orang, tak ada gigi Masalahnya dia ada, tak ada gigi pun tak ada Dah kena kencing manis pula, tak boleh makan manis-manis Jadi ada orang langsung tak direzekikan oleh Allah Ta'ala untuk memiliki rezeki yang banyak Duit boleh beli mas, eh, duit boleh beli jam, tapi duit tak boleh beli masa Duit boleh beli ubat, tapi duit tak boleh beli sihat Duit boleh beli rumah tapi duit tak boleh beli bahagia. Duit boleh beli makanan tapi duit tak boleh beli selera makan. Ada orang tak ada duit tapi kalau dia makan penuh pinggan, kalau kawan belanja. Ada orang duit banyak tapi tak boleh makan sebab apa? Sebab dia sebab sakit. Jadi duit ini bukan nilai kebahagiaan yang sebenar. Rugilah kalau manusia itu memilih untuk memiliki duit yang banyak sebagai neraca bahagia. Ya, kita tahu duit diperlukan untuk beli banyak benda Tapi duit bukanlah penentu kebahagiaan hakikat yang sebenar Ya, Berapa ramai orang yang jutawan Akhirnya duduk kesorangan diri di rumah Banglo yang besar Kita kata, Haji, Haji bahagia tak? Saya ni ustaz, kalau bolehlah saya nak patah balik Saya tak nak ada memiliki kekayaan yang banyak Sebab apa kekayaan yang banyak ni buat anak-anak bergaduh je Ayah nak saya nak rumah itu. Saya nak rumah ni. Eh mana boleh Alung ambil rumah ayah dekat tepi pantai? Saya pun nak rumah ayah dekat tepi pantai. Nah, mana boleh ambil harta. Jadi sebagai seorang ayah memiliki harta yang banyak menyebabkan anak bergaduh. Jadi elok tak payah ada harta. Yang penting anak tak bergaduh ha, gitu. Ataupun cairkan harta tu jadi duit je. Ha, senang bagi duit terus. Contohlah. Baik. Dengan adanya bukti-bukti tersebut, iaitu fikiran yang sihat, dan agama yang benar. Maka wajib bagi setiap hamba Allah untuk tawakalnya kepada Allah. Tawakal yang paling penting ialah dalam urusan rezeki yang dijamin oleh Allah. Rezeki terdiri daripada empat bahagian rezeki yang dijamin, rezeki yang diberi, rezeki dimiliki dan rezeki dijanjikan Allah. Ada empat jenis rezeki. Bila sebut tentang tawakal rezeki, tolong tulis empat ni. Yang pertama, rezeki yang dijamin. Yang kedua, Rezeki yang diberi Yang ketiga Rezeki yang dimiliki Yang keempat Rezeki yang dijanjikan oleh Allah Rezeki yang di, dijamin, diberi, dimiliki, dijanji Ada rezeki yang Allah jamin Ada rezeki yang Allah beri Ada rezeki yang, yang kita miliki Ada rezeki yang Allah janjikan Mengenai rezeki yang dijamin oleh Allah ialah tenaga dan kekuatan yang ada dalam tubuh kita, kita mampu beribadah. Bila sebut tentang rezeki yang dijamin, kita ni ada tenaga. Mustahil lah kita ni tak ada tenaga langsung. Ada tak tenaga, maka kita ada rezeki lah. Berapa ramai orang tak ada tenaga dah. Ada tenaga. Bangun pagi ni kira bertenaga dah. Ada. Ada tu rezeki yang dijamin. Baik. Jadi kalau itulah rezeki yang dijamin, maka pastikan kita usahakan sesungguh rezeki yang dijamin ini. Ya yeah, contohnya terdapat orang Yahudi yang kaya di Amerika dia banyak membuat makanan untuk orang lain akan tetapi dirinya hanya memakan biskut je ha <laughs> ya yeah, kata pengarang kitab mengenai rezeki yang dijamin ini perkara ini semata-mata kerana Allah bukan kerana yang ada kerana ada lainnya ada orang buat makanan untuk orang lain tapi dia hanya boleh makan biskut kering je dia masak sedap masak nasi paprik masak apa nasi goreng USA tapi dia makan nasi goreng Dia makan uh, biskut kering Kenapa bang? Oh saya masak dah kenyang lah ustaz Bau tu menyebabkan saya tak nak makan Ha, uh, <laughs> ada orang tunggu masakan je <laughs> Jadi Allah jamin kita memiliki kekuatan tubuh Subhanallah Itu dipanggil jaminan rezeki yang dijamin Rezeki itu ibarat Allah Ta'ala berikan pada kita sebuah syarikat lah eh, begitu. Aa, tak apalah kita nak bercakap dengan dengan 3 4 rezeki lagi ni insyaallah kita sambung pada siri yang akan datang lah insyaallah dah pukul 7.22 dah waktu waktu syuruk mungkin ada yang nak siap-siap ke pejabat dan sebagainya maka me mewakili barisan AJK Surau uh, Fasa Surau An-Nur Fasa TGI Bandar Serban Selatan mengalu-alukan kedatangan tuan-tuan dan puan ya siapa yang masih lagi bertangguh-tangguh untuk memilih nak infak di mana saya mewakili AJK Surau menyeru untuk sama-sama kita memenuhkan dana surau iaitu 0501201005338 tak dapat banyak banyak tanda ingat sikit tanda syukur eh banyak tanda syukur sikit tanda ingat semoga, semoga dengan pemberian kita memberikan membuka pintu-pintu rezeki daripada Allah Taala dia subhanallah dia bab rezeki ni dia sangat uh, unik kita bagi rezeki kita pada orang Allah buka pintu rezeki. Kita tak jangka tau. Benda ni, benda yang sukar untuk kita explain, dia kena rasai sendiri. Kita bagi RM2, Allah bagi RM20. Kita bagi RM5, Allah bagi RM50. Ini benda yang tak boleh kita fikir dia akal. Kita belanja keluarga, Allah buka pintu rezeki. Ini berlaku kat diri saya sendiri. Ya kita duit tak banyak tapi tak apalah pasal keluarga nak makan. Kita bagi keluarga makan. Eh, Allah bagi sumber rezeki yang tak disangka-sangka. Banyak no rezekinya. Jadi percayalah rezeki ni milik Allah. Kalau kita bersedekah, Allah dah dah, dah, dah janji. Ah ha, itu rezeki yang dijanji. Apa dia? Allah pasti akan tambah. La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu syukur, pasti aku janji aku akan tambah. Cuma bergantung pada kita lah sama ada kita yakin ataupun tidak. Bila kita tak yakin, tu tak dapat. Ah betul macam Atika itu berlaku dalam hidup saya dan banyak sahabat-sahabat juga mengalami situasi yang sama. Jadi mudah-mudahan apa yang disampaikan dapat sama-sama kita ambil pengaktibaran dan jadikan sandaran dalam kehidupan. Aku lumaž atas maun. Aku lukau lihada wa astaghfirullahan Li wa lakkom. Wa billahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akuz bilahi min al rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا الله يا تهن كمي يا رحمن يا رحيم Ampunkan segala dosa kami, dosa guru-guru kami, dosa datuk nenek, -Nenek, -Nenek moyang كمي dan dosa seluruh umat Islam yang masih hidup ataupun yang telah mati. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami ya Rahman ya Rahim. Seperti mana kami dihimpunkan pada pagi ini ya Allah. Maka himpunkan kami di syurga بِصَحْبِ مَنْ نُحِبُّ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ أَجْمَعِينَ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تتم أن تصبح كفر سورة العصر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا, إلا, إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لا في خص إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتوصى بالحق وتوصى بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Terima kasih. Jangan lupa tekan button like dan share. Kita mendapat kebaikan dunia akhirat. Amin. Rabbal Alam.